kacang lah semintu. Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum kawan-kawan. Jumpa lagi dengan saya Cina. Semoga kawan-kawan sehat dan selalu dalam lindungan Allah. Amin. Ya. Amin. Mama tengah bawa kereta, tak mau kacau. Okey. Okey, kawan-kawan Cina dah dapat parking. Sekarang kita nak pergi ke sana. Cik nak pergi ngaji dengan Amin. Jom. Cepat. Tisu kotor kotor tak payah bawa lah. Eh, sampai tak nak macam tu buang tau sampah. Mana buang merata tu. Nak pergi tempat mengaji ni. Mengaji kat situ tu. Kat dalam. Cepat. Cik nak pergi ngaji dengan Amin. Cepat sini. Janganlah semintu. Assalamualaikum. Alif. Ni? Alif. Ni yang bawah ni. Ha, titik dua. Dah. Ni? Alif. Ni? Ni macam nama yang sama. Nama sama? Tak sama. Ni satu titik lah. Ha. Ni macam sama. Ni satu, ni dua. Ni nama tu macam sama. Ha, macam sama. Ni ba. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Wa in tubdu ma fi anfusikum. Wa in tubdu ma fi anfusikum. Aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Fayaghfiru liman yasha' wa yu'adzibu man yasha'. Wa yaghfiru fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adzibu man yasha'. Wallahu 'ala kulli syai'in qadir. Wallahu 'ala kulli syai'in qadir. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billah.
Kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin mir rusulihi la nufarriqu baina ahadin mir rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na وَقَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا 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 غُفْرَانَكَ رَبَّنَا وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ غُفْرَانَكَ رَبَّنَا وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ لَا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا لَا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا لَهَا مَا كَسَبَتْ وَعَلَيْهَا مَا اكْتَسَبَتْ لَهَا مَا كَسَبَتْ وَعَلَيْهَا مَا اكْتَسَبَتْ رَبَّنَا لَا تُؤَاخِذْنَا إِن نَّسِينَا أَوْ أَخْطَأْنَا رَبَّنَا لَا تُؤَاخِذْنَا إِن نَّسِينَا أَوْ أَخْطَأْنَا أَوْ أَخْطَأْنَا أَوْ أَخْطَأْنَا رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا إِصْرًا كَمَا حَمَلْتَهُ رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا إِصْرًا كَمَا حَمَلْتَهُ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِنَا رَبَّنَا وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا طَاقَةَ لَنَا بِهِ رَبَّنَا وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا طَاقَةَ لَنَا بِهِ وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا أَنْتَ مَوْلَانَا فَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ أَنْتَ مَوْلَانَا وَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ Sudah habis ngaji, tengok ramainya orang nak pergi museum. Wow, cuci ada tidur. Kita cuci. Bisa ah? Ayes Bella tu. Ini. Ya. Ada ni. Ada ni yang ni. Ada si kawan susi ke? Tu ada. Ni ulah-ulah hamil balik ngaji tu macam tu lah nak pupanda-pupanda. Oh. Kamu nak? Ha? Amin suka ke? Wow. Wow. Amin suka yang mana tu? Amin suka. Amin paling suka yang ni, yang ni. Dan yang ni. Dan yang ni. Yang sotong tu mama punya. Mana ada? Amin. Tak. Sotong tu mama punya dengan yang tu mayonis cheese tu. Ni nani. Ha, tu mama punya. Mama. Ya, Amin dah tadi Amin minta mana ya Amin. Ha. Apa Amin tadi si Odi tu dok. Tadi Amin ni. Ni. Hmm. Adik tu tak apa mah. Ambil ni, ambilnya Amin ambil satu ni. Satu dah. Satu habis dah ambil. Ambil. Ni. Ni. Satu ni. Kita buka kan. Kita makan dulu. Ni. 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 Okeylah. Kita makan. Amin nak semua. Okey. Amin nak semua. Okeylah. Okeylah. Kita makan dululah. Eh. Kak Lang. Kak Lang ada lah tu. Okeylah. Kita makan dulu eh. Yang ni ada. Amin memang suka makan sushi. Wow. Tapi jagung yang rasa paling sedap ni yang tak rasa nanti ya. Ini pun lagi. Wow, santai. Ni
telur dadar. Hancur tu, nanti bukalah. Okeylah. Nanti telur dadar.